Aspek kesihatan persekitaran dan keselamatan pekerjaan harus dibudayakan dalam pengoperasian industri minyak, gas dan pembinaan bagi mengelakkan insiden yang tidak diingini berlaku. Ini kerana ada pihak yang sanggup meletakkan harga yang begitu rendah bagi tawaran projek dengan memotong kos dalam aspek berkenaan semata-mata untuk memenangi bidaan. Menurut Presiden Majlis Perkhidmatan Minyak dan Gas Malaysia, MOGGC, Sharifah Zaidah Nurlisha, elemen keselamatan tidak sewajarnya dikesampingkan atas alasan kos. So it's very dangerous to have this mindset. We must always have keselamatan inbuilt in whatever we do. So we cannot cut corners. Tidak boleh kita potong cost because kita nak win a bit. I think in our industry, everyone must go home safe. Siapa yang keluar ke offshore ataupun buat kerja mesti balik kembali kepada kepada family diorang dengan selamat. Bagi menekankan keutamaan nilai-nilai tersebut, pihaknya mengambil inisiatif menganjurkan buat kali pertama persidangan dan pameran berkaitan kesihatan dan keselamatan pekerjaan melalui ASEAN HSSE, Loss Prevention and Professional Development di Ibu Negara. Persidangan ini merupakan platform pemain industri minyak dan gas serta pembinaan untuk berbincang dan bertukar kepakaran dalam isu persekitaran kesihatan dan keselamatan pekerjaan. Persidangan yang diadakan pada 18 dan 19 September itu disertai lebih 300 delegasi dari pelbagai negara termasuk Kuwait, India, Taiwan dan Amerika Syarikat.